ti sono già mai. In entity di un buon certo Halo. Assalamualaikum. Tak nak cakap. Ya. Hai. Nama saya Alif. Nama saya Nabila. Problems? Tak adalah. Alisha Jamil. What do you want? Oh, ada orang tanya mana asap motor. Yelah, tunjuk orang belanja. Let me shush. Tu dia, senyum sikit. Ni, main rambut. Flip the hair. Aduh. Hello. Siapa yang ada dekat area Kuala Terengganu masih tidak lambat lagi untuk korang datang ke Review Smelly Spa sekarang. Tadi Asad baru je perform, so lepas ni Bella. So kita jumpa kejap lagi, cumi-cumi sama-sama. Esok ke mana? Dan untuk esok pula kita cumi-cumi dekat Kuantan untuk Vesco Fest. Ada asap botak lagi. Lepas tu faham FM tu apa? Faham FM. Faham. Ada lagi satu lagi, Pahang FM. So memang muka kita orang je lah. Jumpa esok. Ada orang cakap, Kak cakap dengan Asad, buatlah live please. Dia tak ada internet. Asal tak ada internet. Aduh. Kini keput leko Bella. Okay, boleh. Mana Sita? Banyak rehat. Baik mak encik. Okay. Tak adalah sahaja je Bella buat live. Saja nak update dekat korang. Macam sekarang Bella masih lagi kat Kuala Terengganu, di Reviews Medi Spa. The background music overcoming eh. Tong. Boom. Alright, so dekat Kuala Terengganu. And then esok Bella jumpa korang dekat Vesco Fest di Kuantan. Dan Pahang FM esok pagi Sabtu kat JB. Dan hari Sabtu Bella akan jumpa korang di JB untuk Gegaria. So Bella buat hijab tutorial. Nyanyi ke tidak? Cumi-cumi ke tidak? Kalau nak tahu, korang kena datang. And then ya, Kelly tu apa? Tu apa? And then lagi satu lagi, before JB, Bella akan berada di Kuala Lumpur Run and Ride. Oh, shoot. Ini apalah bahasa makcik ni. Alamak. Keluar pula mesej. Alright, yang ni Kuala Lumpur Run and Ride at Titi Wangsa. So I guess I'll be seeing you guys pukul 7 pagi sampai 1 petang di Titi Wangsa. And then at noon Bella jumpa korang kat JB untuk Gegaria. Bye. Apa dia? Lagu Tears of the Month. Tears of the Month. Oh, and then thank you guys for the love and support. Alhamdulillah, lagu Pemata Hati masih lagi menjuarai carta Hot FM, Era, Manis, and then Ria, and then as for Ria, Bella dinobatkan sebagai Artist of the Month
So, by bulan nanti, insyaAllah, kalau jadi any updates, of course, I will update on my Instagram. So, I'll see you guys dekat Singapore on 4th February, right? Yes, Patch. Dekat Go Gagaria, JB. Yo. Bye.